Aksi timbal balik di Stadium Majlis Bandaraya Petaling Jaya MBPJ, Selangor pada Ahad menyaksikan tuan rumah Selangor FC gagal mengesahkan slot ke separuh akhir Piala Malaysia setelah ditewaskan pasukan Terengganu FC dengan agregat 1-3. Sebaik sahaja whistle penamat dibunyikan, pertahanan kental Selangor FC, Yazan Al-Arab terus meluru ke arah pengadil perlawanan dan meluahkan rasa tidak puas hati. Beliau dilihat seakan menengking dan menunjukkan isyarat protes dengan keputusan yang dibuat pengadil. Herdikan Yazan itu telah memaksa pengadil perlawanan untuk tidak teragak-agak melayangkan kad merah kepada Yazan. Layangan kad itu seakan menambah kemarahan Yazan sehingga pemain import dari Jordan itu bertindak menyepak pengadil perlawanan. Insiden tersebut akhirnya dileraikan pemain-pemain Selangor yang lain. Ditinjau situasi semasa di Stadium MBPJ, ramai dalam kalangan pemain dan staf pasukan Selangor turut kecewa dengan keputusan pengadil perlawanan. Di sebalik kad merah itu juga, rata-rata penyokong berasakan penyerang Selangor FC, Faisal Halim, kini dalam bahaya berikutan insiden panas tersebut. Ini susulan, beliau kelihatan campur tangan dan cuba membantah keputusan pengadil ekoran layangan kad merah tersebut. Anak buah Tomislav Steinbrückner bakal bertemu pasukan KL City di pentas separuh akhir Piala Malaysia 2023.